AMNO, Pertubuhan Kebangsaan Melayu Bersatu. AMNO merupakan parti politik tertua dan paling berpengaruh dalam sejarah Malaysia. Ditubuhkan pada tahun 1946 oleh Datuk On Japa, AMNO memainkan peranan penting dalam perjuangan menuntut kemerdekaan daripada penjajahan British. Parti ini lahir sebagai reaksi terhadap Malayan Union yang dilihat mengancam kedudukan orang Melayu. Sebagai tulang belakang Perikatan dan Barisan Nasional, UMNO mendominasi politik Malaysia selama lebih 60 tahun sejak kemerdekaan pada 1957. Kepimpinannya melahirkan Perdana Menteri pertama hingga yang keenam, termasuk Tunku Abdul Rahman, Tun Abdul Razak, Tun Hussein Onn, Tun Dr. Mahathir Mohamad, Tun Abdullah Ahmad Badawi dan Datuk Seri Najib Razak. UMNO memperjuangkan hak istimewa orang Melayu dan bumi putera seperti yang termaktub dalam perlembagaan di samping mempertahankan Islam sebagai agama persekutuan. Walau bagaimanapun, selepas pilihan raya umum ke-14 pada tahun 2018, AMNO mengalami kekalahan besar dan buat pertama kalinya menjadi pembangkang. Kini, AMNO cuba mengembalikan kekuatannya melalui kerjasama politik seperti muafakat nasional dan kemudian menyertai kerajaan perpaduan. Kedua, PAS, Parti Islam Semalaysia. PAS ditubuhkan pada tahun 1951 sebagai cabang daripada UMNO apabila golongan ulama mahu memperjuangkan Islam secara lebih menyeluruh dalam politik. PAS berpegang pada matlamat untuk menubuhkan sebuah kerajaan yang berlandaskan syariat Islam. PAS pernah memerintah negeri Kelantan sejak tahun 1990 hingga kini menjadikan negeri itu sebagai kubu kuat parti. Selain itu PAS juga pernah mentadbir Terengganu dan Kelantan dalam tempoh tertentu. Ideologi PAS berkembang daripada konservatif kepada lebih pragmatik mengikut arus politik semasa terutamanya dalam kerjasama dengan parti lain seperti dalam Barisan Alternatif, Pakatan Rakyat, Gagasan Sejahtera dan terbaru Perikatan Nasional. Walaupun dikecam kerana sesetengah pendiriannya yang dianggap ekstrem oleh pihak lawan, PAS tetap mendapat sokongan besar di kawasan luar bandar, terutamanya dalam kalangan orang Melayu Muslim dalam PRU ke-15, PAS muncul sebagai parti yang memenangi kursi parlimen terbanyak. Satu pencapaian yang sangat signifikan. Ketiga, PKR, Parti Keadilan Rakyat. PKR ditubuhkan pada tahun 1999 sebagai hasil daripada gerakan reformasi yang tercetus selepas pemecatan Datuk Seri Anwar Ibrahim daripada jawatan timbalan Perdana Menteri. Parti ini pada awalnya dikenali sebagai Parti Keadilan Nasional sebelum bergabung dengan Parti Rakyat Malaysia pada tahun 2003 dan menjadi Parti Keadilan Rakyat PKR. PKR memperjuangkan konsep keadilan sosial, kesaksamaan kaum dan hak asasi manusia. Ia menampilkan imej parti pelbagai kaum dan sering kali menjadi jambatan antara parti Melayu dan bukan Melayu. Dalam sejarahnya, PKR berperanan penting dalam menubuhkan gabungan pembangkang seperti Barisan Alternatif, Pakatan Rakyat dan kini Pakatan Harapan. Puncak kejayaan PKR ialah dalam PRU ke-14 apabila Pakatan Harapan berjaya menumbangkan Barisan Nasional buat pertama kali dalam sejarah Malaysia. Anwar Ibrahim yang menjadi simbol perjuangan parti akhirnya diangkat menjadi Perdana Menteri yang ke-10 selepas PRU ke-15. PKR terus memainkan peranan utama dalam kerajaan perpaduan hari ini. Kejayaan PKR banyak bergantung kepada karisma Anwar dan kemampuan parti itu untuk mengekalkan sokongan pelbagai kaum di seluruh negara. DAP, Democratic Action Party DAP ditubuhkan pada tahun 1966 sebagai kesinambungan kepada Parti Tindakan Rakyat ataupun People's Action Party yang beroperasi di Malaysia sebelum Singapura keluar dari gagasan Malaysia. DAP memperjuangkan prinsip demokrasi sosial, keadilan ekonomi dan masyarakat majmuk yang adil dan saksama. Walaupun sering dilabel sebagai parti Cina, DAP sebenarnya terbuka kepada semua kaum dan mempunyai wakil daripada pelbagai latar belakang. Namun, majoriti penyokong dan kepimpinan tertinggi DAP masih terdiri daripada masyarakat Tionghoa. Kubu kuat DAP terletak di bandar-bandar besar dan kawasan pengundi bukan Melayu seperti di Pulau Pinang, Selangor dan Perak. DAP juga pernah menjadi sebahagian daripada barisan alternatif Pakatan Rakyat dan kini Pakatan Harapan. Dalam PRU ke-14, DAP mencatatkan kemenangan besar dan memainkan peranan penting dalam membentuk kerajaan pusat. Kelima, Bersatu, Parti Pribumi Bersatu Malaysia. Bersatu ditubuhkan pada tahun 2016 oleh Tan Sri Muhyiddin Yassin dan Tun Dr Mahathir Mohamad sebagai reaksi terhadap skandal 1MDB yang melibatkan kepimpinan AMNO pada ketika itu. Parti ini bertujuan untuk menjadi alternatif kepada AMNO dalam memperjuangkan hak orang Melayu dan Bumi Putera dalam kerangka anti kleptokrasi. Bersatu berjaya menarik ramai bekas ahli AMNO dan memainkan peranan penting dalam kemenangan Pakatan Harapan pada PRU ke-14. Namun, selepas krisis politik yang dikenali sebagai langkah Sheraton, bersatu keluar daripada PH dan membentuk kerajaan baru bersama AMNO, PAS dan parti-parti lain dalam gabungan Perikatan Nasional. Tan Sri Muhyiddin Yassin kemudian menjadi Perdana Menteri Malaysia yang ke-8. Walaupun tempoh pemerintahannya singkat, bersatu berjaya menempatkan dirinya sebagai kuasa penting dalam politik negara. Dalam PRU ke-15, bersatu melalui Perikatan Nasional berjaya meraih sokongan besar, khususnya di kalangan pengundi Melayu. Bersatu kini menjadi komponen utama dalam perikatan nasional dan memainkan peranan pembangkang yang kuat di parlimen. Walaupun masih dianggap parti baharu, pengaruhnya semakin kukuh terutamanya dalam kalangan pengundi muda dan luar bandar. Keenam, Amanah, Parti Amanah Negara. Parti Amanah Negara ditubuhkan pada tahun 2015 oleh sekumpulan bekas pemimpin PAS yang lebih progresif selepas kalah dalam pemilihan parti. Antara tokoh utamanya adalah Muhammad Sabu dan Salahuddin Ayub. Amanah lahir daripada kumpulan G18 yang mahu membawa pendekatan Islam yang lebih inklusif dan sederhana. Amanah menyertai pakatan harapan dan menjadi antara tonggak penting dalam kemenangan PRU ke-14. Sebagai parti berasaskan Islam yang lebih terbuka, Amanah cuma menarik sokongan pengundi Melayu Muslim yang tidak selesa dengan pendekatan PAS yang lebih konservatif. Walaupun tidak mempunyai sokongan akar umbi sebesar PAS, Amanah tetap aktif dalam menyuarakan isu-isu berkenaan keadilan sosial, rasuah dan hubungan antara kaum. Kepimpinan Amanah juga diterima baik dalam kalangan pengundi bukan Melayu dalam konteks kerajaan campuran. Dalam kerajaan perpaduan sekarang, Amanah mempunyai beberapa menteri dan timbalan menteri. Parti ini terus berusaha memperluaskan pengaruhnya terutamanya dalam kalangan pengundi muda dan profesional Muslim. Warisan Parti Warisan atau secara rasminya Parti Warisan Sabah diasaskan oleh Datuk Seri Muhammad Syafi Abdal pada tahun 2016 selepas keluar dari UMNO. Warisan dibentuk dengan tujuan utama untuk memperjuangkan hak dan kepentingan rakyat Sabah berdasarkan semangat Perjanjian Malaysia 1963. Warisan menampilkan pendekatan berbilang kaum dan agama serta bersifat inklusif. Parti ini mendapat sokongan kukuh daripada rakyat Sabah dan pernah menerajui kerajaan negeri selepas PRU ke-14. Syapi Abdal menjadi ketua menteri Sabah dan warisan membentuk gabungan pemerintah dengan sokongan parti tempatan lain. Selepas kehilangan kuasa di Sabah dalam pilihan raya negeri 2020, warisan kini menjadi parti pembangkang utama di negeri itu. Ia kekal memainkan peranan penting dalam menuntut autonomi Sabah pengagihan hasil minyak dan hak-hak negeri yang dijamin dalam MA63. Dengan pendekatan sederhana, warisan kekal sebagai antara pemain utama di Malaysia Timur. Kelapan, GPS. Gabungan Parti Sarawak atau GPS merupakan gabungan politik yang ditubuhkan selepas pilihan raya umum ke-14 apabila empat parti komponen Barisan Nasional di Sarawak, PBB, PRS, SUPP dan PDP keluar dari Barisan Nasional dan membentuk blok parti tersendiri. GPS memberi fokus kepada perjuangan hak dan pembangunan rakyat Sarawak. GPS diketuai oleh Parti Pesaka Bumi Putera Bersatu PBB yang dipimpin oleh Premier Sarawak sekarang Tan Sri Abang Johari Tun Openg. Gabungan ini mendapat sokongan besar dalam pilihan raya negeri Sarawak dan menguasai majoriti kerusi DUN dari negeri itu menjadikannya kuasa politik dominan di Borneo. Walaupun tidak menyertai Perikatan Nasional atau Pakatan Harapan secara rasmi, GPS menyokong kerajaan persekutuan yang dibentuk selepas PRU 15 atas dasar kestabilan politik. Gabungan Rakyat Sabah (GRS). Gabungan Rakyat Sabah adalah satu pakatan politik yang terbentuk secara rasmi menjelang Pilihan Raya Negeri Sabah pada tahun 2020. Gabungan ini terdiri daripada parti-parti seperti Bersatu, Parti Solidariti Tanah Airku, STAR, Parti Bersatu Sabah, PBS dan AMNO Sabah pada ketika itu. Selepas memenangi pilihan raya negeri Sabah 2020, GRS berjaya membentuk kerajaan negeri dengan Datuk Seri Haji Jino dilantik sebagai Ketua Menteri Sabah. Kejayaan GRS menandakan perubahan besar dalam lanskap politik Sabah dan memperlihatkan bagaimana gabungan tempatan yang bersatu mampu menyaingi parti nasional yang dominan sebelum ini. GRS berpegang kepada prinsip autonomi negeri Sabah, memperjuangkan lebih banyak kuasa dan hasil kepada negeri melalui penekanan terhadap Perjanjian Malaysia 1963. Parti-parti dalam GRS juga menekankan kepelbagaian etnik Sabah, menjadikan mereka lebih inklusif dari segi kaum dan agama. Muda, Parti Ikatan Demokratik Malaysia Muda adalah antara parti politik termuda di Malaysia ditubuhkan oleh Syed Saddiq Syed Abdul Rahman pada tahun 2020. Parti ini muncul sebagai wadah politik untuk anak muda memperjuangkan dasar progresif anti rasuah dan reformasi institusi. Muda menyesalkan pengundi yang muak dengan politik lama dan menekankan keterangkuman kaum, kelestarian alam sekitar serta hak asasi manusia. Muda terus aktif di media sosial dan lapangan menyuarakan pandangan kritikal terhadap dasar kerajaan dan pembangkang.